Untuk 14 dingin, sisa sambung balik experiences dekat Warner Bros. Studios Harry Potter Tokyo. Sis ada main-main dengan troli di platform 9¾. Sis juga ada lalu dekat hallway ni. And unexpected experience, no turun tau masa ni. Betul-betul macam vibe Harry Potter. Lepas minum-minum tu, kita start balik tu kita dengan night bus. Masa ni agak rintik, so orang tak ada langsung dekat bus. Boleh bergambar sampai kat sini je, tak boleh masuk sampai ke atas pun. Next is melawat rumah pakcik-makcik Harry Potter. Rumah pakcik-makcik Harry Potter ni boleh masuk. Ada heater kat dalam ni, lagipun dekat luar pun tengah rintik, so baik, better kita masuk. On the way dekat pintu depan ni, adalah gambar-gambar dari movie Harry Potter. Ada staircase dia, tapi tak boleh naik lah. Ada bilik Harry Potter, tapi tak boleh bergambar sebab dia orang letak rantai. Tapi kan dekat Warner Bros. Hollywood, boleh je masuk. Ada prop surat terbang-terbang macam ni. Kakak kepada pakcik Harry Potter masa jadi balon pun ada. Dapur semak-semak macam ni pun ada orang ambil gambar eh. Dekat tepi pintu ni ada lunch menu. Sebelah replika rumah makcik pakcik Harry Potter ni ada hallway macam ni. And masa ni hujan kuat lebat juga, Susi ambil gambar dalam hallway ni je lah. Keluar-keluar je dari hallway tu, sister nampak wizard chest. And sekarang, masa ni untuk Hogwarts Express berlepas di platform 9¾. Korang tak usah berebutlah troli ni. Sebab ada 3 ketul kat sebelah punya belah. Train ni pula tak boleh jalan pun, just prop je ni. Tapi kita boleh naik tau. Tak tahu tau, masa sister nak buat video-video ni, tiba-tiba je storage full, padahal ada lagi 200 gig. Si sempat ambil video sampai sini je. Selebihnya saya jadi gambar lah. Ada Malfoy. Ini siapa tak? Ada Genie kat depan kawan tadi. Hedwig pun ada. Ini paling terkejut sebab tiba je muncul. Yang ni masa Dementor serang train. Dekat hujung train ada Dementor tengah gerak-gerak macam ni. Sebelah replika train tadi ada souvenir shop. Comel-comel lah souvenir dia, tapi mahal gila. Next is ke The Ministry of Magic. Ya, ini masa Harry and Friends menyamar. Sis baru perasan ada Ministry Mancis ni. Walaupun tipu, tapi nampak sedap lah. Adakah yang dalam movie? Tak perasan pula. Haiwan-haiwan pun ada dipamaikan siapa pelakon sebenar dia. Satu watak haiwan tu rupanya ramai pelakon dia. Agak-agak apa gaji dia orang? Adakah premium food for their entire life? Famous dah dia orang ni. Tapi ada yang comel, ada yang tak berapa comel. Loh, masjid ke Hagrid ni? Basilis ni tak comel, scary pula tu. Merpeople ni pun scary. Kalau nak tahu, ada juga exhibition untuk Fantastic Beasts. Tapi sis tak banyak gambar sangat dekat sini. Alah, Mandrake ni tak nangis. Duk nari-nari pula. This is the Monster Book of Monsters. Dua people ada. Kecil je orangnya. Ada satu aktiviti ni kan, fireplace ni boleh acah-acah. Diagonally. Video yang ni Sarah yang tolong ambil kan? Rupanya kan dalam video yang sis download dekat website tu kan, tak ada pun tempat sis baling-baling flu powder tu. Sia-sia je posing baling flu powder tadi tu. So, sampai lah sis di Diagon Alley, or Harry said Diagon Alley. Ada kedai Quidditch. Ini kedai buku yang ada cikgu favourite, The Girls. Ada certain kedai kan, dia boleh dengar dialog dalam movie. Contoh macam Ollivander's ni. The one chooses the wizard, Mr. Potter. Kedai Weasley's Wizard Wiz ni adalah joke shop. Founded by Fred and Josh Weasley. Weh, scary. Tapi ialah macam dalam movie lah. Newspaper pun ada diorang display. Buku Half-Blood Prince and Koya ni pun ada juga. Ada The Marauder's Map.
Kita dah sampai di tempat lah sebelum keluar, which is the Hogwarts Castle. Cantik dan sangat detail replika kastil ni. Dan juga sangat besar ya. Lepas Hogwarts Castle ni kan, korang akan nampak Rock One ni ayah. And terus masuk souvenir shop. Tak tahu tak, belum ni dijual harga RM40,000 bersamaan RM1,200 weh. Handbag Golden Snitch ni comel tapi mahal lah. Sudut ni ada jual buku and postcard. Hattu ini kan dia ada resitor, cekak dan juga winter hat. Sis ingat nak beli muffler tapi muffler ni mahal sangat dalam RM4,000, lebih kurang RM120. Tak berbaloi lah beli muffler ni sebab sangat nipis. Kalau korang nak beli rok buli custom letak nama, harga lebih kurang RM13,000 and bersamaan RM400. Coklat frog ni memang coklat sebenar tapi sis rasa tak boleh makan ni. Sebab mostly food dekat sini macam was-was sikit ingredients dia. Baik-baik sis keluar je dari souvenir shop tu, tutup snow turun. So kita orang lepak restoran jap sebelum snow berhenti. Tinggal 4 jam jugalah sis dekat Warner Bros Studios ni. Untuk souvenir sis beli coklat frog pin and keychain one je. Tapi itulah kemain besar paper bag dia bagi. Sis beli coklat frog pin je, tak beli pun coklat sebenar tu. Untuk pin ni sis dapat Rowena Ravenclaw. Kitchen one ni okey lah tapi mahal juga. Dua-dua ni antara souvenir yang termurah lah. Disebabkan snow masih turun and sis tengah lapar, so sis order veggie pizza lah. Kita orang order spaghetti and pizza. Mahal weh tapi tu je yang ada pun. Biasa je lah rasa dia and rasa sihat. Dalam pukul 4 macam tu studio dah nak tutup, so terpaksa lah keluar. The problem is snow makin lepek tau. Tapi cantik lah sebab vibe-vibe Harry Potter. Kalau korang datang sini, time winter kan please bawa payung sebab sis dah cukup lencun dah kat sini. Nasib baiklah ada muffler tebal tapi still beku lah tangan. Dekat sebelah tu Himayi Station ada vending machine cap aku ni. Benda ni kan viral dekat TikTok and IG, nampak je macam kotak rokok. Tapi sebenarnya sebut macam. Ada a few sticks dalam ni. Macam ni lah rupa dia. Reka bentuk tu Himayi Station ni ada vibe-vibe Harry Potter lah. Akhirnya train sis pun dah sampai. Tapi still kena tunggu sebab belum timing untuk train ni gerak lagi. View dalam train pun cantik je. Nampak tak signboard station pun ada tulis Harry Potter juga.